Mari kita pelajari firman Tuhan dengan khotbah yang bertajuk Orang yang dapat mendengar suara Tuhan. Tuhan telah memberikan banyak ajaran demi keselamatan kita. Jika kita tidak memahami dengan jelas tentang apa yang Tuhan ajarkan dan apa yang kita perlu lakukan, dapatkah kita melaksanakan kehendak-Nya menurut rancangan keselamatannya? Pasti tidak. Inilah sebabnya Alkitab berkata bahwa terdapat dua kumpulan orang. Orang yang mendengar dan memahami suara Tuhan, dan orang yang tidak. Kalau begitu, berapa banyak orang di bumi dapat mendengar dan memahami suara Tuhan? Alkitab menggambarkan bahwa hanya beberapa orang. Inilah sebabnya jalan keselamatan disamakan dengan masuk melalui pintu yang sempit. Begitu juga pada zaman ini. Ini adalah menakjubkan. Firman Tuhan diucapkan di tempat yang sama dan dalam situasi yang sama. Tetapi ada yang mendengar firman-Nya dan mengamalkannya, manakala yang lain tidak mendengar dan merenungkannya. Apakah maksudnya? Adakah itu guru? Adakah itu bunyi angin? Disebabkan kekurangan pengertian, banyak yang tidak dapat berjalan di jalan keselamatan, maupun datang ke tempat keselamatan. Kita adalah benar-benar diberkati kerana dapat mendengar suara Tuhan. Memandangkan kita mendengar suara Tuhan, serta memahami dengan jelas tentang apa yang Tuhan beritahu kita untuk lakukan, tidakkah kita yakin berjalan menuju ke arah syurga? Pada penghujung hayat Rasul Paulus, dia berkata, "Aku telah setia dalam iman dan memenuhi semua misi yang diamanahkan Tuhan kepadaku. Sekarang mahkota kebenaran telah disediakan untukku." Dia mempunyai keyakinan sebegitu. Mengapa? Ini adalah kerana dia jelas mendengar dan memahami suara Tuhan dan mengamalkan setiap ajarannya. Marilah melihat buku Yohanes, bab 12. Buku Yohanes bab 12 ayat 28. Bapa, muliakanlah namamu, maka terdengarlah suara dari surga. Aku telah memuliakannya, dan aku akan memuliakannya lagi. Orang banyak yang berdiri di situ dan mendengarkannya berkata bahwa itu bunyi guntur. Ada pula yang berkata, seorang malaikat telah berbicara dengan dia. Ayat 28 ada pengajaran penting yang perlu diperhatikan hari ini. Siapakah telah mendengar dan memahami firman itu? Rasul Yohanes mendengar suara Tuhan dan mencatat di dalam buku Yohanes, bab 12 ayat 28. Yang lain yang berdiri di sebelah Yohanes juga mendengar suara yang sama, berkata, "Bukankah itu bunyi guru?" Yang lain berkata, "Seorang malaikat telah berbicara dengan dia." Seperti ini, semua orang mendengar sesuatu yang berbeza. Saudara-saudari, apabila Tuhan memberi kita ajarannya demi keselamatan kita, orang yang mempunyai telinga untuk mendengar dan memahami firman-Nya dengan betul adalah benar-benar diberkati. Rasul Yohanes mendengar dan memahami suara Tuhan dengan betul, serta mencatatkannya secara tepat. Aku telah memuliakannya, dan aku akan memuliakannya lagi. Pada zaman ini, ada yang mendengar dan memahami firman Tuhan dengan betul, serta berlari ke arah jalan keselamatan, tetapi yang lain hanya mendengar guru. Kalau begitu, dapatkah mereka melaksanakan firman-Nya? Mereka akan memilih jalan menurut fikiran sendiri. Jadi kita semua harus menjadi umat Tuhan yang dapat mendengar suara Tuhan, bukan? Mengenai orang yang dapat mendengar suara Tuhan, Yesus mengajar di dalam buku Injil Matius. Buku Matius bab 13, ayat 10. Maka datanglah murid-murid-Nya dan bertanya kepadanya, "Mengapa engkau berkata-kata kepada mereka dalam perumpamaan?" Jawab Yesus, "Kepadamu diberi karunia untuk mengetahui rahasia kerajaan surga, tetapi kepada mereka tidak. Karena siapa yang mempunyai, kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, apapun juga yang ada padanya, akan diambil daripadanya. Itulah sebabnya aku berkata-kata dalam perumpamaan kepada mereka, karena sekalipun melihat, mereka tidak melihat, dan sekalipun mendengar, adakah mereka dapat mengerti? Tidak, mereka tidak mendengar dan tidak mengerti. Maka pada mereka genaplah nubuat Yesaya, yang berbunyi, kamu akan mendengar dan mendengar,
namun tidak mengerti. Kamu akan melihat dan melihat, namun tidak menanggap. Sebab hati bangsa ini telah mendebau, dan telinganya berat mendengar, dan matanya melekat tertutup, supaya jangan mereka melihat dengan matanya, dan mendengar dengan telinganya, dan mengerti dengan hatinya, lalu berbalik sehingga aku menyembuhkan mereka. Tetapi berbahagialah matamu karena melihat, dan telingamu karena mendengar. Fakta bahwa telinga kita dapat mendengar adalah berkat besar dari surga. Kita harus mendengar suara siapa? Suara Tuhan. Kita mesti jelas mendengar semua ajaran Tuhan yang menuju ke jalan kehidupan kekal dan kerajaan surga, dan menerima ajaran itu dalam hati kita. Biarpun kita membaca Alkitab beratus-ratus kali, jika tidak menemui Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, tidak ada dasar iman. Tuhan berkata, berbahagialah telingamu kerana mendengar. Walaupun orang hanya mendengar bunyi guru dan kilat, Yohanes mendengar suara Tuhan dengan betul. Aku telah memuliakannya, dan aku akan memuliakannya lagi, serta mencatatkannya di dalam Alkitab. Kita patut menjadi seperti Rasul Yohanes. Hanya ketika kita dapat mendengar dan memahami suara Tuhan dengan jelas, kita dapat menjadi domba Tuhan, umat Tuhan dan anak-anak Tuhan. Marilah melihat buku Yohanes bab 10. Buku Yohanes bab 10 ayat 25. Yesus menjawab mereka, Aku telah mengatakannya kepada kamu, tetapi kamu tidak percaya, karena kamu tidak termasuk domba-dombaku. Dikatakan, domba-dombaku mendengarkan suaraku. Bukan hanya mendengar suara Tuhan, tetapi juga memahaminya, menerimanya, dan melaksanakannya. Domba-dombaku mendengarkan suaraku, dan aku mengenal mereka, dan mereka melakukan apa? Mereka mengikut aku. Memandangkan mereka memahami suara Tuhan dengan betul. Apabila dia berkata, marilah pergi, mereka mengikutnya. Apabila Tuhan berkata, marilah berehat sekejap, mereka berbuat demikian. Apabila Tuhan membawa mereka ke padang rumput hijau dan berkata, makan sekenyang-kenyangnya, mereka meragut rumput itu dengan bebas, mengikut suara gembala. Seperti ini, domba-domba Tuhan mendengar suaranya. Marilah melihat buku 2 Yohanes, bab 1 ayat 8. Waspadalah, supaya kamu jangan kehilangan apa yang telah kami kerjakan itu, tetapi supaya kamu mendapat upahmu sepenuhnya. Setiap orang yang tidak tinggal di dalam ajaran Kristus, tetapi yang melangkah keluar dari situ, tidak memiliki Tuhan. Orang yang tidak berurusan atau tinggal di dalam ajaran Kristus, tidak memiliki Tuhan. Kini, orang salah menganggap hari Ahad sebagai hari Sabat, dan menganggap Paskah Perjanjian Baru, yang Yesus dirikan demi menyelamatkan kita, sebagai satu hukum yang telah dimansuh. Mereka berpaling daripada firman-Nya. Apabila Tuhan berkata, pelihara itu, mereka mendakwa, itu sudah dimansuh. Apabila Tuhan mengajar, itu tidak diperlukan. Mereka menegas, itu penting. Inilah sebabnya Tuhan berkata, setiap orang yang tidak tinggal di dalam ajaran Kristus, tetapi yang melangkah keluar dari situ, tidak memiliki Tuhan. Barang siapa tinggal di dalam ajaran itu, yang memiliki bapa maupun anak. Kalau begitu, apa yang Tuhan ajarkan kita? Apabila Tuhan datang ke bumi pada 2000 tahun yang lalu, Dia mengajar kita hari Sabat, Paskah, nama baru, Ibu Surgawi, Yerusalem baru, dan 7 perayaan dalam 3 kali. Bukankah Tuhan sendiri menetapkan teladan dengan mengamalkan semua itu? Umat Tuhan dapat memahami ajaran-ajaran ini. Apabila Tuhan memberitahu mereka untuk mempersiapkan Paskah, mereka memahami Paskah ialah kebenaran yang mesti kita rayakan. Apabila melihat bab Alkitab bahwa Kristus mengajar berdasarkan Alkitab di rumah ibadat pada hari Sabat, menurut kebiasaannya, umat Tuhan sudah memahami apa yang mereka harus lakukan. Mereka memahami mengapa Yesus Kristus memberi ajaran-ajaran sebegitu, dan mengapa Dia melaksanakannya.
Walaupun baptisan adalah untuk pendosa yang memerlukan pengampunan dosa, Yesus Kristus telah dibaptis oleh Yohanes. Adakah ini kerana dia seorang pendosa? Tidak sama sekali. Kalau begitu, mengapakah dia dibaptis? Di dalam buku Yohanes bab 13 ayat 15, ada tertulis, "Aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu." Sejak dibaptis sehingga sekarang, kita mengikut segala-galanya menurut teladan yang diberikan oleh Kristus. Domba-domba Tuhan dapat membezakannya dengan segera, memandangkan mereka mendengar suara Tuhan. Segera dapat membezakan apa yang mereka harus lakukan dan apa yang tidak. Jika Tuhan mengajar kita, berjaga-jagalah tentang nabi palsu, kita harus dapat membezakan antara nabi-nabi benar dan nabi-nabi palsu. Menurut ajarannya, siapakah nabi-nabi palsu? Mereka ialah orang yang tidak tinggal di dalam ajaran Kristus. Tuhan berkata, "Kuduskanlah hari Sabat," tetapi mereka memelihara ibadah hari Ahad. Tuhan berkata, "Rayakanlah Paskah," tetapi mereka merayakan hari Krismas. Tuhan berkata, "Dibaptis dengan nama Bapa, Anak dan Roh Kudus." Maksudnya Roh Kudus mempunyai satu nama, tetapi mereka menyangkalkan nama Roh Kudus. Tuhan berkata, "Datanglah kepada roh dan pengantin perempuan yang memberi kita air kehidupan." Tetapi mereka menegas tidak ada pengantin perempuan. Adalah jelas bahawa mereka tidak dapat mendengar suara Tuhan sama sekali. Mereka memandang rendah firman Tuhan dan menganggapnya seolah-olah bunyi guru. Jadi mereka tidak dapat melihat jalan keselamatan. Namun Anda dan saya harus mendengar suara Tuhan dengan betul dan hidup menurut kehendak Tuhan. Dengan melihat ramalan di dalam buku Mika dengan teliti, kita dapat melihat orang jenis apa tinggal di dalam ajaran Kristus. Buku Mika bab 4 ayat 1. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana, dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, "Mari, kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya ia mengajar." Ia di sini merujuk kepada siapa? Tuhan. Apa akan Tuhan lakukan? Dia akan mengajar kita tentang jalan-jalannya, dan supaya kita berjalan menempuhnya. Sebab dari Sion akan keluar pengajaran, dan firman Tuhan dari Yerusalem. Kita harus pasangkan telinga terhadap ajaran yang dia sampaikan pada hari-hari terakhir. Tuhan memberitahu kita dengan jelas bahawa dia akan melaksanakan kerja ini, bukan pada zaman Bapa atau Anak, tetapi pada zaman terakhir ini, zaman Roh Kudus. Sekarang kita sedang memelihara sabat perjanjian baru, baptisan dan peraturan tudung. Ini ajaran-ajaran yang diberikan oleh Tuhan kepada kita pada zaman Roh Kudus ini. Namun, terdapat banyak roh malang masih belum memberikan telinga mereka untuk ajaran-ajaran ini. Pada zaman Roh Kudus, ajaran terpenting yang kita perlu berikan perhatian adalah roh dan pengantin perempuan. Mencuba untuk mempelajari Alkitab tanpa memahami Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu hanya akan menyebabkan kekeliruan besar. Bapa menulis di dalam buku kebenarannya, pada hari-hari terakhir, roh dan pengantin perempuan akan muncul dan mengumpulkan orang yang tidak mempercayai Tuhan kepada kebenaran, membimbing mereka ke kerajaan syurga yang abadi. Berkenaan ini, Nabi Mika menulis, dia akan mengajarkan kita jalannya. Kalau begitu, apa yang Bapa ajarkan kita tentang roh dan pengantin perempuan ketika dia datang ke bumi ini, marilah mendengar suaranya daripada buku Kejadian bab 1. Kini, banyak gereja mendakwa Tuhan yang menyelamatkan manusia hanyalah satu. Namun kita dapat melihat Tuhan bukan satu tetapi dua di dalam buku Kejadian. Kita mesti mendengar suaranya dengan jelas melalui ajaran ini. Marilah melihat buku Kejadian, bab 1 ayat 26. Berfirmanlah Tuhan, "Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita." Ini bermaksud bahawa Tuhan yang menciptakan manusia bukan satu. Seperti mana Yohanes telah mendengar suara Tuhan dengan betul dan mencatatkan,
Aku telah memuliakannya, dan aku akan memuliakannya lagi. Demikian juga kita dapat memahami semua kebenaran Tuhan sekarang. Marilah melihat ayat 26 lagi. Berfirmanlah Tuhan, baiklah kita menjadikan manusia, menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut, dan burung-burung di udara, dan atas ternak dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi. Maka Tuhan menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Tuhan diciptakannya dia, laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Apabila Tuhan menciptakan manusia menurut imej Tuhan sendiri, lelaki dan perempuan telah diciptakan. Bukankah cukup jelas seperti kristal yang jernih, bahwa mesti wujudnya Tuhan yang berimej lelaki, yaitu Tuhan Bapa, dan Tuhan yang berimej perempuan, yaitu Tuhan Ibu? Dapatkah dua orang berkata, baiklah aku? Itulah mengapa mereka berkata, baiklah kita menjadikan manusia. Sesungguhnya mereka adalah jamak. Kita bukan hanya mempunyai Tuhan Bapa, tetapi juga Tuhan Ibu. Jadi Yesus memberitahu kita untuk berdoa, Bapa kami yang di surga. Ada tertulis juga di dalam buku Galatia bab 4 ayat 26. Tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka, dan ialah ibu kita. Maksudnya Tuhan Ibu juga wujud. Dalam teks Ibrani asal, Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu digambarkan sebagai Elohim. Elohim ialah perkataan Ibrani yang bermaksud Tuhan-Tuhan, merujuk kepada lebih daripada satu Tuhan. Kalau begitu, apakah bentuk tunggal perkataan bagi Tuhan dalam bahasa Ibrani? El atau Eloah? Walau bagaimanapun, Elohim disebutkan lebih daripada 2.500 kali di dalam Alkitab. Apabila akhiran im digabung dengan perkataan Eloah, ia bermaksud Tuhan-Tuhan. Anda boleh membuat kata nama jamak dengan meletakkan akhiran im di belakang kata nama tunggal. Ia adalah sama dengan bahasa Inggris. Kata nama boleh menjadi jamak dengan meletakkan S pada akhirnya. Setiap kali ungkapan Tuhan berfirman disebutkan di dalam Alkitab, perkataan Elohim digunakan dalam teks Ibrani asal. Marilah mengesahkan ini lagi di dalam buku Kejadian bab 11. Buku Kejadian bab 11, ayat 1. Adapun seluruh bumi, satu bahasanya dan satu logatnya, maka berangkatlah mereka ke sebelah timur dan menjumpai tanah datar di tanah Sinir, lalu menetaplah mereka di sana. Mereka berkata seorang kepada yang lain, marilah kita membuat batu bata dan membakarnya baik-baik. Lalu bata itulah dipakai mereka sebagai batu dan tergala-gala sebagai tanah liat. Juga kata mereka, marilah kita dirikan bagi kita sebuah kota dengan sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit. Dan marilah kita cari nama, supaya kita jangan terserah ke seluruh bumi. Lalu turunlah Tuhan untuk melihat kota dan menara yang didirikan oleh anak-anak manusia itu. Dan ia berfirman, mereka ini satu bangsa dengan satu bahasa untuk semuanya. Ini barulah permulaan usaha mereka. Mulai dari sekarang apapun juga yang mereka rencanakan, tidak ada yang tidak akan dapat terlaksana. Baiklah, apa yang dia katakan, baiklah kita turun dan mengacau balaukan di sana bahasa mereka, sehingga mereka tidak mengerti lagi bahasa masing-masing. Apabila Tuhan menghentikan kerja pembinaan Menara Babel, perkataan bentuk majmuk, kita, telah digunakan bagi Tuhan. Di sini, kita merujuk kepada siapa? Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu yang menciptakan manusia di dalam buku Kejadian bab 1. Mereka juga bekerja bersama ketika mereka menghentikan kerja pembinaan Menara Babel di dalam buku Kejadian bab 11. Bukan hanya ayat ini, marilah melihat ayat yang lain. Buku Yesaya bab 6 ayat 6 berkata, kemudian satu daripada para malaikat serafim itu terbang ke arahku dengan membawa bara api yang diambilnya dengan penyepit dari atas mazbah. Lalu disentuhinya bara itu pada mulutku dan berkata, lihat, ini telah menyentuh bibirmu, maka kesalahanmu telah dihapuskan dan dosamu telah diampunkan. Setelah itu ku dengar suara Tuhan berfirman, siapakah yang akan ku utus? Apa yang dia katakan? Siapakah yang mahu pergi bagi kita? Di sini, Tuhan tidak berkata, siapakah yang mahu pergi bagi aku, tetapi siapakah yang mahu pergi bagi kita. Tuhan yang melaksanakan kerja ini sebagai kita, ialah Tuhan sama yang berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita, dan yang menghentikan kerja pembinaan Menara Babel.
Di dalam buku Yesaya bab 6, ketika mengutus nabi-nabi, Tuhan juga berkata, "Siapakah yang mahu pergi bagi kita? Maka kataku, ini aku, utuslah aku." Fakta bahwa Tuhan merujuk dirinya sebagai kita tetap jadi rahsia, bahkan bagi ahli teologi di dunia. Kalau begitu, mengapakah Tuhan merujuk dirinya sebagai kita? Mengapakah perkataan Elohim disebutkan lebih daripada 2.500 kali di dalam Alkitab? Sekiranya orang mempunyai minda untuk mengikuti ajaran Tuhan, mereka akan dapat mencari Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu dengan segera. Tetapi memandangkan mereka mengajak Alkitab dengan pandangan monoteistik untuk waktu yang lama, tidak kira berapa kali Tuhan cuba mengajar mereka tentang kemasmukan Tuhan, mereka tidak dapat mendengar. Mereka mendakwa, perkataan Elohim hanyalah tajuk yang diberikan kepada Tuhan. Sebenarnya, adakah Elohim satu-satunya perkataan yang digunakan untuk menggambarkan Tuhan? Tidak sama sekali. Alkitab juga menggunakan perkataan El. Dalam teks Ibrani asal, Tuhan digambarkan sebagai kedua-dua bentuk tunggal dan jamak di banyak tempat di seluruh Alkitab. Kalau begitu, mengapakah Alkitab tidak menggambarkan Tuhan hanya sebagai Elohim? Mengapakah dikatakan El di beberapa tempat dan Elohim di tempat lain? Melalui perkataan Elohim, bukankah kita dapat mendengar suara Tuhan dan memastikan kewujudan Bapa dan Ibu? Bukankah kita percaya dan tinggal di dalam ajaran ini daripada Tuhan sekarang? Walau bagaimanapun, sebilangan orang membuat ajaran mereka sendiri. Ajaran tentang Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu daripada buku Kejadian telah diputarbalikkan. Inilah bagaimana Yesus yang datang ke bumi telah ditolak dan bahkan disalib. Kini, orang menolak Kristus yang datang buat kali kedua demi menyelamatkan kita. Walaupun diramalkan di dalam buku Mika bab 4 bahwa Tuhan sendiri akan datang untuk mengajar kita, tidak ada yang menerima Dia. Ini adalah kerana orang tidak mempunyai telinga untuk mendengar suaranya, maupun tinggal di dalam ajarannya. Tuhan berulang kali berkata di dalam buku Kejadian bab 1 dan bab 11, serta buku Yesaya bab 6, "Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita. Baiklah kita turun dan mengacau balaukan di sana bahasa mereka. Dan siapakah yang mahu pergi bagi kita?" Melalui perkataan kita, kita dapat memastikan dengan jelas bahwa Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu telah melaksanakan kerja penyelamatan bersama sepanjang zaman. Kalau begitu, adakah ini bermaksud bahwa Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu hanya muncul di dalam buku Perjanjian Lama? Kata-kata Bapa dan Ibu ada tertulis di dalam buku Perjanjian Baru dengan jelas. Memandangkan orang sukar untuk mempercayainya, Tuhan menghubungkan seluruh 66 buah buku Alkitab dengan pasangan ayat, agar domba-domba Tuhan dapat mendengar suaranya. Marilah melihat muka surat terakhir Alkitab. Buku Wahyu bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, "Marilah." Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, "Marilah." Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Siapakah Roh? Dia ialah Tuhan Bapa. Kalau begitu, siapakah pengantin perempuan Tuhan Bapa? Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu mengisytiharkan apa kepada semua manusia? Barang siapa yang mau, hendaklah ia datang dan mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Bukankah mereka sedang memanggil kita sekarang? Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu bukan hanya dibuktikan di dalam buku Kejadian bab 1, tetapi mereka juga muncul pada akhir buku Wahyu bab 22, serta mengisytiharkan satu mesej kepada semua manusia. Bukankah Rasul Yohanes melihat Wahyu itu dengan jelas dan mencatatkannya menurut kehendak Tuhan? Kita patut dapat mendengar suara ini yang datang daripada Tuhan. Seperti yang tertulis, "Domba-dombaku mendengar suaraku." Mendengar bermaksud memahami. Oleh sebab mereka mengenal suaranya, mereka semua dapat berduyun-duyun kepada gembala. Juga ada tertulis di dalam buku Yeremia, bab 3 ayat 17. Pada waktu itu Yerusalem akan disebut takhta Tuhan, dan segala bangsa akan berkumpul ke sana, demi nama Tuhan ke Yerusalem. Mereka semua akan berkumpul dan datang kepada Tuhan. Marilah membaca buku Wahyu bab 22 ayat 17 sekali lagi.
Roh dan pengantin perempuan itu berkata, Tuhan Roh Kudus dan Ibu Surgawi kita, yang merupakan pengantin perempuan Roh Kudus berkata, marilah, dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah, dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang, dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat dari kitab ini. Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, maka Tuhan akan menambah kepadanya malapetaka-malapetaka yang tertulis di dalam kitab ini. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan dari kitab nubuat ini, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Memandangkan kita mendengar suara Tuhan, kita tidak akan berani untuk menambah atau mengurangkan kata-kata daripada firman Tuhan. Jika kita menambah, malapetaka-malapetaka akan menimpa kita. Dan jika kita mengurangkannya, hak keistimewaan untuk memasuki kota kudus akan diambil daripada kita. Bagaimanakah dapat kita menambah atau mengurangkan sesuatu daripada suara Tuhan? Setelah membuktikan roh dan pengantin perempuan yang memanggil kita untuk menerima air kehidupan, Tuhan memberikan amaran agar tidak menambah atau mengurangkan sesuatu daripada ramalan-ramalan Alkitab. Kalau begitu, bagaimanakah harus kita menganggap roh dan pengantin perempuan? Siapakah mereka yang memanggil kita? Roh dan pengantin perempuan. Bagaimanakah pengantin perempuan dapat bercakap kepada kita sekiranya dia tidak wujud? Kalian semua, tidak ada apa di dunia ini yang berlaku tanpa sebab. Pada suatu hari, saya mendapat tahu bahawa separuh daripada penduduk dunia ialah lelaki dan separuh lagi perempuan. Melalui ini, saya mempunyai kesedaran yang mendalam bahawa Tuhan adalah hidup dan aktif semasa melaksanakan kerjanya. Saya sungguh kagum. Ia boleh menjadi 70% lelaki dan 30% perempuan, atau boleh menjadi 70% perempuan dan 30% lelaki, atau mungkin hanya lelaki yang akan dilahirkan dalam sebulan. Tetapi mengejutkan, ia tidak berlaku dengan cara ini. Dapatkah sesuatu seperti ini berlaku tanpa tangan Tuhan yang mengawalnya? Sememangnya, Tuhan adalah hidup dan Dia melaksanakan kerja perkasanya. Kita mesti percaya fakta ini dan sentiasa tinggal di dalam ajaran Tuhan dengan memberikan telinga kita kepada suaranya. Tuhan kita ialah Tuhan yang hidup. Tuhan ialah arkitek kehidupan. Dia pasti wujud. Saya berharap dengan ikhlas bahawa kita akan mengikut ajaran Tuhan hingga ke akhir, tanpa mengira di mana Dia membimbing kita, agar kita semua dapat memasuki syurga, yaitu rumah abadi kita yang disediakan oleh Tuhan, tanpa meninggalkan sesiapa pun. Dengan berharap bahawa Anda menerima banyak rahmat, saya tamatkan khutbah ini. Terima kasih.